Hello guys, WhatsApp mah, kasih ang mah, kasih ang. Birthday kasih ang. Hah, video kali ini mah, aku beli lagi mah, Beska lajak mah, second hand mah, banyak ang mah, banyak figi mah, RM130 mah. Ha, kasih ong mah. Ha, banyak gift dah. Biskan ni dah. Ni kat Terengganu panggil body stunner apa? Stunner bulat. Ha. Yang ni mah. Ha, kasih pekan duit mah. Ha, banyak free gift dapat mah. Ha, game 3 batang tebuk ni mah dapat fork lagi mah. Dapat ni mah, karipap ni mah. Apa ni dah? Piring. Ah, ni game mah. Macam-macam nama mah game ni mah, lepang game mah. Nopa panggil game apa ba? Beyblade. Ah, Beyblade mah. Macam-macam mah. Game aku pun ada mah. Aku tak pernah lihat game ni mah. Tapi macam-macam nama lah lepang game mah. Ah, dapat figih ni lagi mah. Body ni berbaloi lah mah. 100 berapa dah? 130. Ah, macam-macam dapat. Pergi. Dibagi orang gaji lagi. Ah, ni dah mah. Nanti ada masa kita restore lah balik mah. Okey, nanti ada masa kita restore balik lah. Okey mah. Eh, banyak figi ni mah. 130 lah. Mahal ke murah ni dah? Murah. Lebih pada murah dah. Murah. Bising. Bising lah lu motor. Ah, nanti kita restore balik lah mah. Sekarang ni. Kasih oh mah. Eh, nanti jap. Ah, ni fork apa ni mah? Fork STG lah. Fork STG. Fork balau. Ah, yang ni sebelah sini mah. Yang ni fork STG. Yang tu fork apa lah? Fork. Fork biskar lah. Oh, fork biskar. Fork biskar lah. Ini lah mah, review sebelah sikit mah. Penyu ni malu lah. Nak biskar, duduk elok-elok kat situ. Jom pi konvoy dah. Jong P Convoy bermulanya persahabatan. Betul lah madang. Kalau di event mah, persahabatan mah, kita kawan-kawan kumpul mah, kasih ong mah. Dah, kasih putar itu game mah. Ha, yang ni mah bearing sudah buat mah. Saya biasa lah mah. Yang ni paling-paling koma mah. 2 hari mah, memang berhenti lah. Game 3 batang sabit mah. V1 lah, kalau tak silap. Okey lah. Ada masa kita restore. Sit on lah.